Hai, assalamualaikum guys. Meris Gaming di sini. Jadi dalam video ni saya bermain game Fortnite solo lobby, dan Fortnite sekali ni dia bagi mode yang kita tak ada benda-benda. So jadi tak pening kepala lah. Dan alhamdulillah, terima kasih kepada semua yang sudi subscribe di channel YouTube saya. Alhamdulillah dah cecah dah 2.2k dalam YouTube channel saya. Jadi terima kasih kepada semua yang bagi support. Terima kasih semua yang sudi share dan like video saya. So kita teruskanlah video ni. Kalau korang suka, korang bagi like. Kalau korang tak suka, korang bagi dislike. Jadi kita relax dan enjoy the video. We jumping hot guys, jumping hot boys. Let's go. Come, apa korang kata? Dah lama main game ni. Lama dah. Kami ni hot. Mesti main sorang game ni. Ada orang nak join. Understandable. Tak ramai main Fortnite kat Malaysia. Ya. Oh, ramai. Ya Allah, kenapa ramai sangat? Atas. Oh shit, I need to run. Ish. Oh shish. Okay. Oh gila. What was that? What was that? Ada apa dekat dalam ni? Okay. Kita check dulu apa ada kat sini. Tak nak. Atas. Oh shit. Oh shit. Eh, dia punya zone ni kat mana, kat depan lah. Sekejap, ada berapa lagi dia kutip lagi, tak tengok kat shotgun ni. Okay, shotgun ni. Okay.
Ni sekali sniper hijau ni susah sikit nak bunuh. Tadi Mraz pakai buat. Waduh lah. Baru nak cakap. Nice try. Baru nak cakap. Potong lah. Hold up. Right, wait a minute. Hold up, wait a minute. Hold up. Lepas tak ni? Let's go. Lepas tak ni? Lepas tak ni? Lepas. Okay, lepas. Let's go. Rifle sudah ada. Water. Tunggu dekat. Okay. One down. Kenapa ni? Oh, jahatnya. Kita pick Wino kan. Come on. Let's go. Oh, lupa. No building. I need shield, tak ada shield. Mampu hanya kat shield ni. Kena YOLO lah. YOLO. Mana dia siap? Tu silang ke mana? Okay. Ada shit lah ni kita nak kena usah ada shit ke takde. This shit is important in Fortnite, man. Yes. It's very important, man. Okay, jom. Bila buat lah. First. Serius lah tadi. Ish. Yo, betul-betul tak nak bagi menang ni. Alright, let's go.
Loot dulu. Masih ada masa. Orang. Orang. Oh, dapat ke dah. Well, I need to go to sleep. Comment lah, say. Tak apa, sila-sila. Aku suhu. Ya, man. Suhur. Besok dah kena buat banyak kerja dan nak raya. Tak, sleep. Kena kemas tu, kena kemas ni. Indeed. Alright, hi hi. Have a nice gaming night. Boleh. Oh shit. Good night. Alright. Ada sedang menembak ni. Mana dia? Kat depan ni. Dia. Oh shit. Oh damn. Well, we tried.